IM Pelita. Harap kalian semua semangat untuk menyembah Tuhan pada pagi ini, dimanapun kita berada pada saat ini. Harap jemaat bersedia mempersiapkan hati masing-masing untuk menyembah Dia dan memuji namanya. Baiklah, sebelum kita masuk dalam pujian dan penyembahan, mari kita berdoa terlebih dahulu. Tuhan Allah Bapa kami di surga, kami mengucap syukur Tuhan karena Engkau telah memberkati kami pada pagi ini Tuhan. Dan juga Tuhan, Engkau berkatilah orang keluarga kami dan dimanapun mereka kami berada, dan pada siapapun yang di tempat kerja tidak dapat hadir ke gereja pada pagi ini Tuhan. Tuhan, Kau berkatilah ibadah kami pada pagi ini Tuhan, agar kami senantiasa dapat kekuatan dari Tuhan dan segala kata-kata kita Tuhan daripada pastor Tuhan yang membawa khotbah pada pagi ini Tuhan. Terima kasih Tuhan atas Tuhan, kami mengucap syukur padamu Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Ayo kita masuk dalam ruang pujian dan penyembahan. Let's praise His name, church, this morning, for He is good and forever He's good. Amen. 1, 2, 3, go! From every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. Everybody say, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we clap your hands, for He is good, amen. Lord, you are good, sing it. Lord, you are good, and your mercy endureth forever, yes. Lord, you are good, and your mercy endureth forever. People from every nation, people from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Come on! Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. Everybody say it one more time. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. Sing it out. You are good all the time, all the time. You are good, yeah. You are good all the time, all the time. You are good, you are good all the time, all the time. You are good. People from every nation and tongue, from generation to generation. Sing it out. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Yes. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. For who
Setiap kataku Engkau pun menunggu. Tak kusangka ku temukan satu kasih yang abadi. Kini ku datang dan ku bawa hidupku. Memandang wajahmu, mengikuti kebaikanmu, mengejar hadirmu di dalam hidupku. Membawa sembahku, menyatakan kebesaranmu, mengejar hadirmu di dalam hidupku. Dekat padamu, itu rinduku. Setiap kataku, Engkau pun menunggu. Tak kusangka temukan satu kasih yang abadi. Kini ku datang dan ku bawa hidupku. Memandang wajahmu, mengikuti kebaikanmu, mengejar hadirmu di dalam hidupku. Membawa sembahku, menyatakan kebesaranmu, mengejar hadirmu di dalam hidupku. Memandang wajahmu, mengikuti kebaikanmu, mengejar hadirmu di dalam hidupku. Membawa sembahku, menyatakan kebesaranmu, mengejar hadirmu di dalam hidupku. Memandang wajahmu, mengikuti kebaikanmu, mengejar hadirmu
hadirmu di dalam hidupku. Oh Yesus. Selamat pagi sekali lagi jemaat Tuhan yang diberkati. Kita berterima kasih kepada Tuhan kerana memberi peluang untuk kita bersama mendengar firman-Nya pada hari ini. Sebelum itu mari kita berdoa. Bapa yang Maha mengasihi kami berterima kasih dan menyembah-Mu untuk hari baru yang Engkau telah berikan. Kami berdoa agar Engkau bantu kami untuk memahami firman-Mu pada hari ini. Kami merendahkan diri untuk pimpinan roh-Mu dalam kami menyelami firman-Mu. Firman-Mu Tuhan adalah kekuatan untuk kami terus hidup mengikuti-Mu. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Tema khotbah atau tajuk khotbah pada pagi ini adalah, adakah penderitaan itu hukuman? Bacaan ayat firman Tuhan yang kita akan baca adalah dalam Roma 5 ayat 3 hingga 5. Bukan itu sahaja, tetapi kita juga bersuka cita dengan penderitaan kita kerana kita tahu bahawa penderitaan membina ketabahan. Ketabahan membina budi pekerti dan budi pekerti membina harapan. Dan harapan tidak mengecewakan kita kerana Allah telah mencurahkan kasih-Nya ke dalam hati kita melalui Roh Kudus yang telah dikaruniakannya kepada kita. Paulus tidak membincangkan sama ada haruskah seorang Kristian itu melalui penderitaan. Ianya sangat jelas. Paulus mengingatkan bahawa setiap semua umat Kristian akan melalui pelbagai jenis penderitaan. Tiada keraguan dan tiada perbentangan tentang ini. Kehidupan Kristian adalah kehidupan yang susah. Ya, ia tidak adil di mata dunia. Ada pelbagai cara yang kita lalui dalam peperangan rohani pada masa ini. Ada kekecewaan, kita menyerah harapan. Apabila kita menyerah harapan kita untuk sesuatu yang kita impikan dalam hidup. Terdapat masalah dalam hubungan, keuangan, kerjaya, pekerjaan dan macam-macam lagi. Terdapat 4 perkara yang kita boleh belajar daripada 3 ayat ini yang kita bacakan tadi. Pertama adalah memberi pujian dalam penderitaan. Dia, iaitu Paulus, mengatakan kita perlu memuji dan memberi syukur kepada Tuhan sebab Dia tahu apa yang kita lalui. Paulus mengatakan bahawa tekanan yang kita alami itu yang menguatkan dan membentuk hidup kita supaya kita sentiasa teguh dan tabah melalui hidup ini. Dan perkataan penderitaan dalam ayat ini dalam bahasa Yunaninya bermaksud tekanan. Tekanan boleh memusnahkan. Akan tetapi tidak selalunya atau seharusnya. Sebagai contoh, terdapat pepatah yang mengatakan tempo akhir yang ditetapkan adalah permulaan motivasi. Tekanan yang kita alami kerana adanya had tempoh untuk melaksanakan sesuatu mendorong kita untuk bekerja dan bekerja keras. Paulus mengatakan bahawa kebaikan boleh datang ketika kita melalui penderitaan. Dia bukanlah hendak membentangkan maksud ini dari segi falsafah atau teologi tentang penderitaan. Dia cuma berkata, dengan menjadi seorang Kristian, sesuatu yang baik akan datang menjelang walaupun kita menderita.
Ini kerana Tuhanlah penentu bagi segalanya. Paulus telah menyenaraikan kesan-kesan yang baik ini. Adakah sesuatu yang baik boleh didapati di sebalik penderitaan? Penderitaan adalah sesuatu perkara universal, di mana setiap orang melalui penderitaan atau kesusahan. Setiap umatnya akan menderita dalam Roma 8 ayat 22. Dalam dunia kita yang saling berkait, kita tahu tentang penderitaan yang dialami oleh seluruh dunia sebab setiap orang yang hidup dalam dunia ini menderita atau melalui kesusahan. Jadi kita terdesak dan bertanya, kalau Tuhan itu baik, mengapa saya menderita? Kalau Tuhan berkuasa, mengapa kita tidak dibantu? Mengapakah Dia tidak bertindak atau melakukan sesuatu? Kita merasakan ianya sukar untuk menyatukan fakta tentang mengapa kita harus menderita walaupun pada lazimnya kita mempunyai iman dan percaya kepada Tuhan. Tuhan sebenarnya menggunakan pencubaan untuk membentuk kepribadian kita bagi mempersiapkan kita untuk surga. Dalam Keluaran 16 dan 17, kita membaca tentang perjalanan orang-orang Israel dari Mesir ke tanah yang telah Tuhan janjikan kepada mereka. Setelah mulai melintas gurun, meskipun diperuntukkan oleh Tuhan, mereka mulailah merungut. Beberapa hari sebelumnya mereka mula merungut oleh kerana mereka tidak ada air atau makanan. Oleh sebab itu Tuhan melanjutkan perjalanan mereka di gurun selama 40 tahun kerana mereka tidak belajar untuk bersyukur kepadanya. Meskipun Tuhan pemberi yang murah hati, rungutan yang berterusan telah menjadikan sejarah tentang cara mereka selama 40 tahun di tanah gurun. Paulus menggunakan cerita ini supaya kita tidak merungut ketika menghadapi dugaan seperti yang telah dilakukan oleh orang-orang Israel. Dalam 1 Korintus 10 ayat 6 hingga 11. Dan saya mau tunjukkan 5 sebab kemungkinan kita melalui penderitaan. Pertama, kejatuhan dunia. Pada amnya fakta di mana Tuhan memberi ganjaran kepada yang soleh dan menghukumi yang jahat. Tapi ada masanya di mana kedua-dua, yang soleh, yang baik dan jahat, menderita. Kita boleh baca ini dalam Ayub 1 hingga 2. Sejak Adam dan Hawa berdosa, hubungan ciptaannya telah musnah. Dalam kehidupan ini, kita mungkin akan masih lapar, akan sakit, bersedih dan kemudiannya mati. Kita boleh baca secara lanjutnya dalam Roma 8, 18 hingga 24 dan Filipi 2, 25 hingga 28. Kedua, dosa. Tuhan mungkin menghukum seseorang kerana perbuatan dosa dalam Bilangan 16 ayat 1 hingga 38, Yosua 7 ayat 1 hingga 26, Kisah Para Rasul pasal 5 ayat 1 hingga 11, 12 ayat 20 hingga 25. Dalam kedua-dua perjanjian lama dan baru, Tuhan membenarkan penderitaan atau kesusahan untuk datang kepada manusia kerana perbuatan dosa mereka. Tapi bukan semua penderitaan datangnya dari perbuatan dosa. Yesus mengatakan penderitaan boleh dijadikan sebagai suatu untuk kita memberi kemuliaan kepada Tuhan. Dalam Yohanes 9 ayat 1 hingga 7. Ketiga adalah pembetulan. Tuhan adalah Bapa yang baik dan mahukan yang baik untuk anak-anaknya. Kadang-kadang Dia menggunakan penderitaan untuk mendisiplinkan kita untuk kebaikan kita. Ibrani 12 ayat 7 hingga 13. Dan keempat, ujian. Penderitaan boleh mengukuhkan kepercayaan kita supaya kita terus menyembah Tuhan. Petrus menyatakan, tetapi setelah kamu menderita beberapa waktu, Allah
sumber segala kasih karunia yang telah memanggil kamu dan Kristus untuk turut menikmati kemuliaannya yang kekal, akan menyempurnakan, menegakkan, mengukuhkan, dan mententeramkan kamu. Dalam 1 Petrus 5 ayat 10. Melalui penderitaan, Tuhan membentuk kita menjadi orang yang mengagungkan, memuliakan namanya dan memberkati orang lain. Dan yang kelima, penganiayaan. Mengikut Yesus, kita akan alami penderitaan dan percubaan. Paulus melihat penderitaan untuk Kristus sebagai sesuatu hak yang istimewa. Dalam Filipi 1 ayat 29, Filipi 3 ayat 10. Kita perlu diperingatkan bahawa pencubaan tidak membatalkan kasih Tuhan untuk kita. Paulus berkata, penderitaan melahirkan ketabahan. Penderitaan adalah benar. Paulus tidak mahu kita meragui hal itu. Tetapi itu bukan titik nokta realiti kita sebagai umatnya. Sebaliknya, penderitaan menggalakkan kita untuk terus menuju mendapatkan anugerah yang menunggu kita. Ini adalah ketabahan, naluri untuk kita terus bangkit dan terus menuju ke hadapan yang mengangkat seseorang melalui percubaan dan menuju ke arah matlamat. Ketiga, karakter. Paulus terus berkata, penderitaan melahirkan ketabahan. Ketabahan melahirkan karakter. Bila kita mengatakan seorang wanita mempunyai karakter yang hebat, kita mungkin akan berfikir bahawa wanita tersebut merupakan contoh yang terbaik kepada orang lain untuk menjalani kehidupan dengan pendirian tersebut, di mana wanita tersebut telah dibesarkan dengan karakter tersebut. Akan tetapi Paulus tidak berfikir bahawa karakter itu diwarisi. Karakter pribadi seseorang bagi Paulus adalah sesuatu yang dikerjakan. Paulus menggunakan dokime yang bermaksud karakter yang terbukti, kepribadian karakter yang terhasil daripada pelbagai cubaan. Umpama logam yang berharga diletak di atas api yang panas membara, semua yang kotor atau tidak bersih akan terbakar dan tinggal hanyalah yang terbaik dan berkualiti. Dalam perjanjian lama, Ayub menjelaskan pengalamannya itu kepada sahabatnya. Berbincang tentang bagaimana Tuhan bekerja dalam hidupnya. Dia berkata, namun begitu, dia tahu tentang jalan yang kuambil. Setelah dia menguji aku akan keluar seperti emas. Ayub 23 ayat 10. Ayub telah menghadapi penderitaan yang hebat. Akan tetapi dia tahu bahawa itu adalah asahan Tuhan. Dan dia keluar dari semua itu sebagai emas yang tulen. Penderitaan tidak akan merompak umat Kristian daripada potensi mereka. Penderitaan dengan ketabahan akan menghidupkan potensi mereka. Kepribadian karakter seorang Kristian bukanlah sesuatu yang diwarisi. Ianya tidak boleh diajar, apatah lagi melalui kajian kitab maupun berdoa. Kepribadian karakter seseorang Kristian datang daripada pencubaan, menjalani liku-liku penderitaan, kesakitan dan pendakwaan. Apa-apa yang tidak perlu akan dibakar dan hanya yang baik akan tinggal. Dan apa yang kita perlu dalam kehidupan akan bertambah. Keempat, harapan. Paulus menulis penderitaan menghasilkan ketabahan. Ketabahan melahirkan kepribadian karakter. Kepribadian karakter melahirkan harapan. Harapan itulah membolehkan seseorang menghadapi
segala cabaran. Paulus berkata penderitaan yang menghasilkan ketabahan, dan dari ketabahan itu membentuk kepribadian karakter kita. Dan dari semua ujian yang kita lalui, karakter yang telah dibentukkan tadi menghasilkan harapan. Dalam penutupan, Paulus berkata harapan yang kita ada tidaklah membawa kekecewaan bagi kita. Kalau kita mempunyai harapan, ia bukanlah sia-sia, tetapi ada hikmah di sebalik apa sahaja yang kita lalui dalam hidup. Melalui penderitaan kita, kita belajar menjadi tabah. Apabila kita tabah melalui pencubaan dan diuji, maka terbentuklah karakter kita. Daripada kepribadian karakter yang saleh itu datanglah harapan. Kita terus pandang ke arah Tuhan. Kita percaya kepadanya. Kita percaya bahawa Dia tidak mempunyai rancangan lain selain rancangan yang baik untuk hidup kita. Dan bukan untuk mengecewakan kita. Kita beralih mata ke arah surga kerana kita mempunyai Tuhan yang penuh kasih dan kerana Dia melimpahkan kasih-Nya terhadap kita. Apabila kita belajar melalui pencubaan, kita membentukkan harapan kita terhadap surga yang dikabarkan oleh Tuhan yang berada di surga. Harapan kita bukannya dalam kehidupan yang bebas dari masalah, akan tetapi ianya harapan kepada hidup yang kekal bersama Tuhan di surga, yang bebas daripada kesusahan dan penderitaan. Untuk hidup dalam pencubaan pada masa ini, kita perlu menaruh perhatian kita terhadap harapan yang kita ada dalam Tuhan, kerana hidup kita nanti akan bersama dengan Dia di surga. Paulus telah mengatakan dalam 2 Korintus 4 ayat 16 hingga 18. Dengan demikian, kita tidak tawar hati walaupun manusia lahiriah kami kian merosot, namun manusia batiniah kami diperbaharui tiap hari. Kesusahan yang ringan dan hanya sedetik ini membawa bagi kami kemuliaan yang kekal tanpa bandingan. Kami tidak mementingkan hal-hal yang kelihatan, tetapi hal-hal yang tidak kelihatan, kerana yang kelihatan itu cuma sedikit, manakala yang tidak kelihatan itu kekal. Kita perlu belajar dari Paulus bahawa kita perlu menaruh perhatian terhadap yang kekal dan bukan yang sementara. Walaupun menghadapi kesusahan dan penderitaan dalam kehidupan ini, Tuhan menggunakan perkara itu untuk sesuatu yang lebih baik. Kita menaruh harapan dan kepercayaan kepada Dia dan boleh dapatkan kasih sayang, jaminan penerimaannya dan kehidupan yang baru. Dan kita baca dalam Filipi 3 ayat 20 hingga 21. Filipi 3 ayat 20 hingga 21 ia mengatakan, tetapi kewargaan kita adalah di surga. Dari siku kita menanti-nantikan penyelamat Tuhan Yesus Kristus. Dia akan mengubah tubuh kita yang hina ini supaya serupa dengan tubuhnya yang mulia melalui kuasanya yang dapat menaklukkan segalanya kepada dirinya. Penderitaan melahirkan ketabahan. Ketabahan melahirkan karakter pribadi kita. Karakter pribadi kita melahirkan harapan. Kita mempunyai harapan yang hidup di dalam Yesus Kristus. Dan dalam Dia kita akan hidup bersama dengan Tuhan dalam kerajaan-Nya. In closing, shall we pray? Dear God, our loving Heavenly Father, we worship You and thank You that in Christ Jesus we have living hope.
In Christ Jesus, we have the assurance that even though we go through different kinds of sufferings and pressures, we know that Jesus is always with us, and He will never leave us, and He will never forsake us. We pray that you strengthen us, Father God, through every trials, that we learn perseverance and help us to grow in gratefulness, that our character will develop stronger in our living hope to spend eternity with Christ Jesus in glory. We worship you, Father God, and may your living word speak to us every day. In the mighty name of Jesus, our living Savior, we pray. Amen. Pihak gereja ingin memaklumkan bahawa gereja sudah dibuka pada setiap hari Selasa hingga Jumaat pada jam 9 pagi hingga 6 petang. Pada setiap hari Selasa, mari kita masing-masing mengambil masa untuk berdoa sebagai satu gereja, mendoakan perlindungan dan keperluan satu sama lain. Kelompok sel akan berlanjut seperti biasa. Sila hubungi ketua kelompok sel anda untuk maklumat lanjut. Persepuluhan dan persembahan dapat dihantar terus ke gereja kepada Sis Elizabeth Balan. Persepuluhan dan persembahan juga boleh diberi melalui cek, deposit tunai dan online transfer ke akaun gereja kita. Jangan lupa untuk maklumkan bendahari gereja kita, Deacon Richard Pengiran, sekiranya anda telah memberi persepuluhan dan persembahan anda. Kami di BM Pelita ingin mengucapkan selamat ulang tahun kepada mereka yang menyambut pada bulan September ini. Semoga Tuhan sentiasa memberkati anda dan keluarga anda. Sekian sahaja berita sidang pada minggu ini. Jangan lupa untuk subscribe kepada channel Pelita Creatives untuk berita gereja setiap minggu. Terima kasih oleh penyertaan anda pada pagi ini. Harap anda diberkati. Jangan lupa untuk like dan subscribe YouTube akaun kita, Pelita Kreatif. Jangan lupa juga untuk memberkati keluarga dan rekan anda dengan share link di bawah ini, ya. Jumpa lagi minggu depan dan Tuhan memberkati.